Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Warabi Clan. Wahai Fadlina Sidik, anda kata orang-orang Melayu pun hantar anak-anak mereka belajar dekat sekolah jenis kebangsaan sebagai satu luxury choice buat mereka. Tetapi sebenarnya, anda nak tahu tak kenapa orang-orang Melayu ini pun hantar anak-anak belajar dekat SJKC? Adakah kerana SJKC lebih bagus lebih busnya? Yang ini yang saya rasa anda terpas pandang Ataupun mungkin anda buat-buat lepas pandang. Kita intro dulu. La, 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 la. Sebelum itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebelum kita nak bercerita berkenaan dengan Menteri Pendidikan ini. Ada satu berita yang tergempar ingin saya sampaikan kepada anda. Saya telah mendapat makluman. Tak tahu betul atau tidak sebab saya tak cek lagi dekat internet. Tetapi maklumat yang saya terima daripada WhatsApp ini menyatakan bahawa setiausaha kepada menteri oleh Persekutuan telah meletakkan jawatan atas sebab-sebab yang tidak dapat dielakkan. Saya masih lagi belum mendapat maklumat yang penuh. Saya belum dapat cek lagi sepenuhnya. Apakah yang menyebabkan beliau ini meletakkan jawatan dan siapa sebenarnya meletakkan jawatan serta adakah benar berita ini. Jadi insyaAllah kalau saya dapat maklumatnya nanti, saya akan cuba sampaikan kepada anda. So kita nak balik pada topik kita tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sekarang ini antara isu yang agak membelenggu kita jugalah rakyat Malaysia ialah berkenaan dengan anak-anak kita yang sekarang ini masih lagi terpisah secara dasarnya dengan sekolah-sekolah kebangsaan serta sekolah jenis kebangsaan. Memanglah sekarang ini kita faham dekat negara kita ini terdiri daripada pelbagai kaum, pelbagai bangsa dan sebagainya. Dan sekolah-sekolah jenis kebangsaan ini pula diwujudkan dengan pengiktirafan di bawah akta pendidikan untuk memberi ruang kepada pelajar-pelajar bangsa lain untuk mendapatkan pelajaran menggunakan bahasa mereka sendiri bahasa ibunda mereka sebagai bahasa pengantar dengan syarat bahasa Melayu mesti terus diajarkan dekat sekolah-sekolah itu serta silibus dan kurikulum pendidikan kebangsaan digunakan sepenuhnya dekat sekolah-sekolah jenis kebangsaan itu tetapi antara perkara yang sering kali sebutkan kepada kita sampai sekarang ialah kegagalan sistem ini menyaksikan rakyat kita bersatu padu. Mana tidaknya, orang Melayu dekat sekolah kebangsaan. Orang Cina of course banyak dekat sekolah jenis kebangsaan Cina. Orang India pula ada yang pergi ke sekolah jenis kebangsaan Tamil. Jadi, kesatuan itu tidak wujud di kalangan kanak-kanak. Maka bila mereka ini dah dewasa, mereka ini pergi ke alam pekerjaan sebagainya, mereka tidak berpadu dari awal menyebabkan kita masih lagi ada segregation antara hubungan sesama kaum ini secara asasnya kan. Dan ramai pihak yang berpandangan adalah lebih baik sekir kos-kos kurikulum ini dimasukkan dan kurikulum mereka ini sedikit sebanyak sebagai contohnya pembelajaran bahasa ibu masing-masing dimasukkan sebagai elektif dekat sekolah-sekolah kebangsaan. Tetapi baru-baru ini dalam satu temu bual bersama-sama dengan Business FM, Menteri Pendidikan Fauzan telah menyatakan pandangan beliau. Anda tonton video ini. We have to really understand that the Education Act, yeah? Akta Pendidikan, recognised the vernacular school, so the Minister of Education is in the position to support the vernacular schools because of the Act. That's number one. So no question of it's not permissible, it's not legal, it's something that, you know, actually uh, divide us. There's no such thing because number 2 the vernacular schools has been a luxury option for the parents as well so they can send their children to sekolah kebangsaan and they have the luxury uh, to do the option to send to the chinese school to the tamil schools and i've seen you see the sjkc has been a big uh, and popular option for the malay um, parents because of the uh, language and the uh, facilities, for example, and I've seen. I just came back from Batu Pahat. How the SGKT also has provided um, uh, space for our Malay children to be in that school because of the uh, community and because of the language as well. So there's no question on how, why we have to question the establishment of the vernacular schools. So I stand with the uh, Education Act and i stand with the decision and position that we have no problem with the vernacular schools Okay. Saya yakin dia percaya ramai di antara anda terutamanya orang-orang Melayu yang sakit hati dengan kata-kata oleh Menteri Pendidikan itu. Siap kata apa? Oh saya nampak ada orang Melayu pun ramai hantar anak, anak mereka pergi ke sekolah-sekolah jenis kebangsaan kerana ianya merupakan luxury choice untuk mereka sebagainya kan Aa, mungkin kerana apa tu, pendidikan dekat sekolah jenis kebangsaan itu lebih menarik dan macam-macam lagi lah. Kiranya nak beritahu sekarang ini Sekolah-sekolah jenis kebangsaan itu, utamanya jenis kebangsaan Cina itu merupakan sekolah yang lebih disukai oleh ibu bapa, termasuklah ibu bapa Melayu dan nampak gaya dia lah, kan. Menteri seolah macam nak angkat pendidikan sekolah jenis kebangsaan itu berbanding sekolah kebangsaan itu sendiri. Sebab dia kata, oh, parent Melayu pun hantar anak pergi ke situ sebagainya kan. Dan dia pun kata, macam saya sebutkan tadi, akta pendidikan mengiktiraf sekolah jenis kebangsaan Cina dan sebagainya lah. Bye. So, sekarang ini Fadlina. Saya tak nak argue lebih-lebih sebab benda ini berkaitan dengan isu bangsa. Saya tak nak kelihatan macam resis ke apa-apa ke. Saya nak bercakap berkenaan dengan apa yang logika demi untuk masa depan negara kita ini. Pertamanya, saya setuju dengan anda. Akta pendidikan dan juga beberapa keputusan undang-undang menyaksikan pengiktirafan secara langsung dan tidak langsung terhadap kewujudan sekolah-sekolah jenis kebangsaan ini. Tetapi anda telah pernah sebut yang kewujudan mereka ini bersyarat. Syarat pertama ialah berkenaan bahasa kebangsaan, mestilah diajarkan dan mestilah dikuasai dekat sekolah-sekolah jenis kebangsaan. Dan yang keduanya, sekolah-sekolah jenis kebangsaan ini mestilah menggunakan silibus dan juga kurikulum yang digariskan oleh Kementerian Pendidikan sebagai kurikulum kebangsaan. Dalam kes ini sebagai contohnya, sekolah-sekolah jenis kebangsaan ini kena gunakan SPM. Tak boleh gunakan UEC dan sebagainya. Yang itu yang Fadilah mungkin terlepas pandang sebutlah kan. Sebab apa tahu sebab sekarang kita lihat kita ada isu rakyat Malaysia yang tak fasih cakap bahasa Melayu walaupun jenis muda ini pun sebenarnya dan kebanyakan mereka yang tak fasih ini tuan-tuan sekalian merupakan lepasan dari sekolah jenis kemasaan sebab mereka tidak bergabung dengan orang Melayu kalau ikutkan mereka tidak berasimilasi mereka duduk dengan kelompok mereka saja. jadi kerana itulah kita melihat orang-orang Malaysia yang memang dah lahir dekat sini tapi sampai kesudah cakap Melayu pun tengah terbalik berterabur. Anda tengoklah like, MPMP kita. Berterabur bahasa Melayu mereka. Baik yang muda, baik yang tua sebagainya kan. Dan bagi mereka yang memang orang kata apa, bahasa Melayunya betul-betul fasih kan. Kebanyakan mereka ini bersekolah di sekolah kebangsaan. Kan? Kalau kena tengok orang Cina ataupun orang India, orang Cina tu utamanya, orang India tak bersama sangat, sangat. Orang Cina tu utamanya. Mereka yang betul-betul fasih bahasa kebangsaan ialah mereka yang melupakan lepasan daripada sekolah-sekolah kebangsaan ataupun lepasan dari sekolah bahasa yang penuh kewasan atau mereka ini memang berasimilasi dengan orang Melayu macam contohnya duduk dekat kejiranan Melayu dan sebagainya. Tapi kalau orang-orang yang bukan Melayu yang sekolah dekat sekolah jenis dan sebagainya, mereka tidak berasimilasi, mereka inilah yang biasanya pelat berbahasa Melayu dan benda itu tak boleh dijadikan sebagai satu perkara yang biasa. Rakyat Malaysia kena fasih dan kena faham bahasa Melayu dengan baik. Even budaya kita, budaya Malaysia ini pun harus dicanaikan dengan baik. Dan pencanaian itu tidak boleh berlaku sekiranya kawasan segregation of school itu masih berlaku. Tetapi dia tengok menteri punya ayat, tengok Fadlina punya ayat, seolah-olah macam dia merilakan bahkan menggalakkan segregation itu terus berlaku. Atas alasan, oh kita memang itiraf benda ini sebagainya, bla bla bla. Dan anda kata kalau betul, itirafkan. Dan anda kena pastikan yang sekolah-sekolah ini kena menggunakan silibus kebesaran sepenuhnya. Tidak boleh gunakan UEC dan sepacah-pacah lagi. Tak kira swasta ke tak swasta ke apa-apa ke. Sebab Kebanyakan sekolah jenis kebangsaan ini yang menengah swasta. Tak ada saya jumpa sekolah jenis kebangsaan yang menengah. Ini merupakan sekolah jenis apa tu? Jenis kebangsaan uh, yang versi bawah kerajaan. Semuanya swasta belaka. Yang bawah kerajaan adalah ketika sekolah rendah. Nampak kat situ. Dan sekolah-sekolah swasta ini biasanya gunakan selibat sekolah bapak mereka sendiri masalahnya. Dan itulah. Itu yang menjadi isu kita pada ketika ini. Perpaduan itu gagal dipupuk bila kita punya anak-anak ni dipisahkan dengan sistem sekolah daripada kecil. Eh, Papa Beri, tadi kan Menteri kata yang apa tu Melayu pun hantar anak ke sekolah Cina. Dia nak problem. Itu problem dia. Kenapa kita tak pastikan yang seluruh bangsa ini hantar anak mereka ke sekolah kebangsaan? Ini bukan sekolah Melayu tau. Ini sekolah kebangsaan. Sekolah kebangsaan tu masa national school untuk semua bangsa. Kalau sekolah untuk semua bangsa pun tidak dipilih oleh bangsa lain, mereka nak pergi ke jenis kebangsaan juga dan matlamat utama kewujudan sekolah kebangsaan itu tak tercapailah tidak mencapai maksud betul tak? dan satu lagi saya sebutkan sini kenapa orang Melayu suka hantar anak mereka pergi ke sekolah Cina sebagainya sebab mereka nak anak-anak mereka belajar bahasa Mandarin mudah untuk berusaha, mudah untuk berniaga sebab semua orang tahu untuk dunia perdagangan dengan negeri kita, dunia ekonomi sebagainya kebanyakannya pegang oleh bangsa Cina jadi bila mereka ini belajar Mandarin, macam satu advantage tau tapi kenapa mereka sanggup pergi ke sekolah jenis kebangsaan? Sebab bahasa Mandarin ini tidak ditawarkan secara menyeluruh dekat sekolah-sekolah kebangsaan. Berapa banyak sekolah-sekolah kebangsaan yang menawarkan Mandarin atau Tamil sebagai bahasa elektif untuk anak-anak kita pelajari dan juga sebagai bahasa kedua kita, bahasa ketiga kita sebagainya. Sekolah kebangsaan menawarkan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris sebagai mata pelajaran wajib untuk dia pelajari. Dan kenapa tidak ada peruntukan untuk bahasa Mandarin dan juga bahasa Tamil dekat sekolah-sekolah kebangsaan? Kenapa tak boleh macam tu? Anda kata kalau kita kata, oh kita perlukan bangsa-bangsa ini untuk kekal belajar bahasa ibu dan mereka sebagainya, bla bla bla. Dan kenapa tak serapkan saja bahasa Mandarin dengan bahasa Tamil sebagai elektif wajib? Maksudnya memang ada elektif itu. Seperti mana ada elektif fizik, sains, fizik akaun sebagainya, ada elektif bahasa Mandarin ataupun bahasa Tamil yang diiktiraf sebagai salah satu mata pelajaran SPM dekat sekolah-sekolah kawasan sebagai contohnya kan. Dan kenapa tak macam tu je? Kenapa mesti ada perpecahan itu? kenapa perbincangan itu masih lagi hendak dihalalkan? Itu masalah. Dan kenapa orang Melayu suka hantar anak ke sekolah Cina? Sebab yalah, sekolah Cina terutama sekolah menengah kan, yang swasta-swasta tu, kebanyakan yang mewah. Memang mewah, mana tak mewahnya? Of course, satu PIBG mereka kuat. Kan, Cina-Cina ini kebanyakan kaya, kaya So, mereka bagi banyak derma pada sekolah mereka. Fine, satu hal, tak ada masalah. Tapi kerajaan kita sendiri pun bagi peruntukan yang begitu banyak tak sekolah-sekolah Cina ini. Bagi peruntukan sampai satu sekolah RM300,000 dapat. Satu sekolah pada dekat RM200,000 lebih, lebih, lebih dapat. Kan? Peruntukan sampai berpuluh-puluh juta untuk 63 sekolah dan sebagainya. Kenapa peruntukan itu tidak diberikan kepada sekolah-sekolah kebangsaan? Kenapa sekolah kebangsaan tidak diberikan peruntukan yang sebanyak itu? Kenapa mesti sekolah kebangsaan Cina ataupun sekolah jenis kebangsaan Cina yang swasta ini? Kan? Kenapa sekolah-sekolah kebangsaan tidak diberikan peruntukan yang sebanyak itu? Oh, susahlah. Bagi sekolah, sekolah kebangsaan kebanyak. Banyak tak banyaklah, bagilah. Satu sekolah sebagai contoh, RM100,000 setahun ke apa-apa ke kan? demi untuk berikan anak-anak kita. Eh, banyak benda lah boleh buat rm ribu tu sebagai contohnya kan? Untuk mencantikkan perasaan sekolah. Untuk membekalkan peralatan-peralatan baru, uh, peralatan pembelajaran, kursi meja yang bercanggih dan sebagainya. Jadikan sekolah itu sebagai sekolah yang beringin hawa. Macam-macam lagi lah. Sebab orang Melayu nampak sekolah Cina sebagai terutamanya kan? Mewah. Dan menyebut tentang orang Melayu hantar ke sekolah jangka masaan. Kebanyakan mereka saya sebutkan ya. Eh? Mereka hantar ke SDKC ataupun sekolah menengah persendirian Cina. Nampak? Mereka jarang hantar pergi SDKT. Sebab SDKT pun memang kebanyakannya macam laih juga macam sekolah kebangsaan. Mereka tak nak hantar ke situ. Mereka nak anak mereka sekolah yang grand-grand. So kenapa Kementerian berikan? Tak berusaha untuk menjadikan sekolah-sekolah kebangsaan kita sebagai grant Supaya mak bapak di seluruh Malaysia ini Menjadikan sekolah kebangsaan sebagai first choice mereka Untuk hantar anak-anak Bukan kerana murah, bukan kerana apa Tetapi kerana, oh sekolah ini grant Memang kerajaan kita jaga sekolah kebangsaan kau-kau punya Kenapa tak boleh macam tu, betul tak? Selagi benda itu tidak dibuat Selagi itulah mak bapak Melayu ini Akan terus menghantarkan anak mereka pergi ke SJKC Bukannya sebab, oh sekolah jadi kebangsaan ni bagus kalau ikutkan silibus sekolah kebangsaan pun bagus juga. Sama je semua everything. Tetapi kerana secara fizikal ni nampak sekolah cinik tu lebih mewah. Lebih canggih. Lebih orang kata apa men menyelesaikan anak, Amerika mereka. Dan mereka nak belajar Mandarin. So anda kena kaji. Kenapa orang Melayu sebagai contohnya hantar anak ke SDKC? Adakah mereka suka sangat SDKC? Tak. Kerana mereka tak ada option untuk pastikan anak mereka itu belajar bahasa Mandarin sebagai contohnya dan mendapat persekitaran sekolah yang mewah, yang hebat, yang sebesar -sebe canggih dan sebagainya. So, bagi saya lah kan, Menteri Pendidikan ini, instead of memuji-muji SDKC kan, saya rasa mungkin dah tiba masanya Menteri Pendidikan gunakan kuasa yang ada untuk memartabatkan setinggi-tingginya sekolah-sekolah kebangsaan ini. Dah tiba masanya macam tu. Tak payah duk nak puji puji sangat SDKC sebagainya. Sekali lagi, ini bukan teresis eh. Sebab saya katakan tadi, kita nak pastikan yang sekolah kebangsaan ini menjadi tempat untuk kita semua berasimilasi. Semua bangsa Melayu, Cina, India terutamanya duduk bawah satu bumbung sekolah. Tak ada lagi perpecahan. Tak ada lagi segregasi. Selagi segregasi dan perpecahan itu berlaku di peringkat anak-anak, selagi itulah perpaduan rakyat Malaysia yang sebenar-benarnya yang menjadi utopia dekat negara kita ini takkan tercapai. Sebab di kecil kita ajar berpisah. Dan macam mana kita nak expect mereka yang berpisah sejak kecil ini bersatu bila dia besar. Nampak atau tidak tuan-tuan dan puan sekalian. Tapi itulah menteri pendidikan ni kadang-kadang tak boleh tegur. Kadang-kadang jejak gigi ada dia jegi mata jagilah dia membara dia jegi sebagainya. Tapi itulah kita memang ada masalah lah dengan menteri pendidikan yang jenis tak faham root of the issue. Tak faham isu sebenar, tak faham apa benda yang perlu dibaiki. Tapi entahlah kan tu lebih lebih kagang, dia emosi pula. Sebab-sebab pula, di sampai ke rumah. Hai, payah dong ni masalahnya. Kerajaan ni kerajaan kami Jadi ikut suka kami lah Paling kurang aku ada formula Ni kau ada menteri berlambat-lambat ni Satu formula pun tak ada Otak letak dekat mana? Kau berotak kau